Banyak rakam dah. Aduh. Jangan dililit ya. Kili, waktu dikili-kili hati-hati. GT. Kayak GT. Tenggiri. Aman. Mancing mania. Kenapa kaki aku bergetar, Pak? Tarik. Kenapa kaki saya bergetar? Ini udah main kan? Udah main kan? Udah lagi rek. Sip. Tarik, Pak. Dah. Dah naik dalam mana tuh?
Belum, Pak. Udah. Nah, kecil. Iya sih. Nah, dah. Naik. Gantung dulu. Lemah, Pak, nih, ha. Nah, Bapak yang narik tahan. Lemah, Pak. Awas, moncong, lah. Yes! Betul, Pak, betul. Langsung, Pak. Bapak pegang langsung rekam, tuh. Nah. Udah, masih ngerekam. Belum, Pak. Pegang saya kembang, Pak. Kepala.